Kanlah Quran tak dibukukan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mungkin hari ini umat Islam tak kenal apa itu Quran, tuan-tuan. Begitu pula berlaku di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, solat tarawih berjemaah. Sedang kita sudah belajar dalam sejarah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan sembahyang tarawih berjemaah, tak ada. Nabi cuma buat 3 malam saja, lepas tu Nabi stop. Zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, tak ada sembahyang tarawih berjemaah, masing-masing sembahyang sendiri-sendiri. Zaman Sayyidina Umar radhiyallahu an menjadi khalifah, beliau masuk dalam masjid, ada satu kelompok sana, satu imam dengan kelompoknya, sana satu imam satu kelompok, berpecah-pecah. Mana orang yang hafiz Quran, yang sedap suara, ramailah pula jemaah dia. Sayyidina Umar kata, umat Islam ni berpecah-pecah lah sembahyang tarawih. Apa kata kita satukan mereka dengan satu imam. Diperintahkan besok no more sembahyang tarawih masing-masing, tak ada lagi. Kita semua sembahyang satu jemaah, satu imam. Nah, apabila Sayyidina Umar pun tengok semua sedang sembahyang berjemaah tarawih dengan satu imam, Sayyidina Umar pun berkata, nikmatul bid'ah hazi, sebaik-baik bid'ah inilah dia. Sayyidina Umar pun tahu ini bid'ah, bukan dia tak tahu. Walaupun orang yang menolak kisah ini sebagai dalil, mereka membuat berbagai tafsiran, tapi jelas Sayyidina Umar mengatakan nikmatul bid'ah hazi, inilah sebaik-baik bid'ah. Sayyidina Umar pun tahu itu bid'ah. Sebab tu Sayyidina Abu Bakar tak buat. Sebab tu lepas tu tak ada lagi orang buat, melainkan Sayyidina Umar radhiyallahu an yang memulakannya. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, pada zaman Sayyidina Uthman radhiyallahu an, khalifah Islam yang ketiga pula, azan Jumaat telah ditambahkan satu lagi. Hari ini kita mendengar azan 2 kali. Waktu masuk Zuhur, waktu Jumaat masuk, azan menandakan masuk waktu sembahyang Jumaat, panggil orang datang. Bila imam sudah naik atas mimbar, azan lagi. Itu azan yang kedua. Tapi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan Jumaat hanya sekali saja, yaitu bila imam dah naik mimbar baru azan. Masuk waktu tak ada lawang azan. Tetapi Sayyidina Uthman radhiyallahu an, bila beliau melihat umat Islam sudah ramai di kota Madinah, orang sudah makin jauh duduk daripada Masjid Nabawi, orang dah ramai, dan orang sudah sibuk dengan perniagaan, dengan keduniaannya. Kalaulah imam naik mimbar terus baru azan, orang-orang pun kelang kabut, dan nanti terlepas Jumaat pula kalau yang datang dari jauh. Dengan itu Sayyidina Uthman melihat bagus kalau diadakan satu azan. Waktu masuk Jumaat, laungkan azan, supaya semua orang sedang menjaga, stop, dah masuk waktu Jumaat ni, sekejap lagi nanti mimbar, nanti khutbah, cepat masuk masjid. Jadi sempatlah orang bersiap-siap untuk datang ke masjid. Nah, Sayyidina Uthman telah buat satu perkara bid'ah yang tak pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi perkara itu diterima oleh sahabat-sahabat yang hidup di zaman itu. Tak ada yang mengingkari atau menolaknya. Demikian juga Sayyidina Ali radhiyallahu an, khalifah Islam yang keempat, melihat apabila Islam sudah berkembang ke negeri Parsi, ke negeri Rom, ke negeri-negeri orang-orang yang tidak tahu bahasa Arab, Al-Quran yang ada pada mereka tak tahu mereka membaca dengan betul. Kenapa? Sebab Quran yang diturunkan dan yang dituliskan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaman Abu Bakar dan khalifah-khalifah sebelumnya, tidak ada titik. Tak ada titik, tuan-tuan. Kalau sin dengan shin sama aja, 3 gigi tu aja. Kalau sekira zai dengan ra sama aja, tak ada titik. Macam mana ustaz nak baca ni? Orang Arab dulu dia tahu baca, kita yang tak tahu. Jadi bagi saja dia boleh baca. Tapi kalau dah bukan Arab, diorang tak tahu baca. Begitu pula
Kalau dah ada titik pun tak ada baris. Quran di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, tak ada baris. Nak baca alhamdu ke, alhamdi ke, alhamda ke, tak tahu. Tak ada baris. Orang Arab dia tahu baca, dia tahu nahu. Tapi orang-orang yang bukan Arab, dia tak tahu. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu memanggil seorang daripada orang yang bijak pandai dalam bahasa Arab supaya dititikkan dan dibariskan supaya orang-orang yang tak tahu bahasa Arab boleh membacanya. Alhamdulillah, hari ini walaupun kita orang Melayu, orang India, orang Cina, orang Inggeris, apa pun bangsa yang tak tahu cakap Arab, tapi boleh kita baca Quran walaupun tak tahu maknanya. Boleh kita baca dengan betul barisnya atas, depan, bawah, sebagaimana yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dibaca oleh orang-orang Arab dahulu. Kenapa? Kerana ada titik dan baris. Soalannya, titik baris ni tak ada zaman Nabi. Ini Quran, kitab Allah, lagi buat main-main pula, tambah-tambah titik, tambah-tambah baris. Hoi, ini bid'ah besar. Tetapi kita lihat perkara ini Sayyidina Ali radhiyallahu anhu yang melakukannya. Bahkan sahabat-sahabat yang ada pada zaman itu menerima dengan gembira. Bahkan kita hari ini menyaksikan kelebihannya. Dengan adanya sistem titik dan baris itulah kita dapat membaca Al-Quran. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, apakah kita nak katakan semata-mata Nabi tak buat? Itu semua bid'ah sesat, bid'ah dalalah, masuk neraka. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya tuan-tuan dan puan-puan, sebab itulah Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah mengatakan, apa yang diadakan dan menyalahi Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' ulama atau asar riwayat para sahabat, maka ianya adalah bid'ah dalalah, bid'ah yang sesat, yang haram. Kalau menyalahi Al-Quran atau sunnah, hadis-hadis atau ijma' ulama atau riwayat para sahabat, dan apa yang diadakan dari kebaikan dan tidak menyalahi sesuatu tersebut, maka ia adalah bid'ah mahmudah, yang dipuji, yang dikenali sebagai bid'ah hasanah. Ya tuan-tuan dan puan-puan, inilah kata-kata seorang ulama mujtahid yang telah diterima dunia Islam sebagai ulama yang telah pun mengasaskan mazhab yang diikuti lebih daripada 1/4 Muslim dalam dunia hari ini. Tetapi mereka yang mengatakan maulid ni bid'ah, mereka berdalilkan, mengatakan bahawa ulama-ulama salaf pada awal 3 kurun yang dahulu tak ada pun membuat, tak ada pun menyambut kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i pun tak ada buat, Imam Malik pun tak ada buat, ulama-ulama 300 tahun yang lebih awal pun tak buat. Macam mana? Macam mana kamu nak kata yang bahawa ini bukan bid'ah? Jawapan kita, ketiadaan pengetahuan ulama salaf menyambutnya bukan dalil halal atau haram. Semata-mata ulama yang 300 tahun dahulu tidak melakukannya, bukan boleh kita hukum haram. Kita lihat hari ini masjid kita yang dibina dengan beberapa tingkat, dengan menaranya, dengan dia punya flooring dia, dengan mikrofon yang ada pada kita hari ini, dengan skrin yang depan kita, dengan IT yang kita pakai hari ini, laptop, semua ni tak ada zaman ulama salaf kita. Habis kita nak kata ini semua haram, bid'ah dalalah, sesat. Ini semua sesat ni, mana ada ulama dulu buat? Kalau macam tu, kita kena turunkan masjid kita, turunkan semua alat-alat kita. Tak ada siapa pun yang kata macam tu. Jadi begitulah dia tuan-tuan. Dengan semata-mata pada awal-awal umat Islam tidak mengadakan majlis maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh kita terus mengatakan itu adalah suatu perkara yang sesat. Kita lihat, kita analisa
Apakah ada bid'ah dalam majlis maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam? Cuba kita lihat apa yang bid'ahnya. Pertama, bacaan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramai orang baca selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam majlis maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu bid'ah? Sudah tentu tidak. Itu adalah satu perkara yang diperintah oleh Allah. Ayat yang telah kita bacakan tadi. Nah, kita tanya lagi, apakah dengan kita memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam itu satu bid'ah? Jawapannya tidak. Kerana Allah Subhanahu wa taala sendiri puji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat dalam Al-Quran. Tidak pernah Allah memanggil Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan nama ya Muhammad, tak ada. Tapi Allah Taala memanggil nabi-nabi yang lain ya Nuh, ya Ibrahim, ya Musa. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah panggil ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil. Ada Allah Ta'ala panggil ya Muhammad? Tak ada, tuan-tuan. Tak ada dalam Quran Allah panggil ya Muhammad. Allah sendiri memanggil Nabi dengan pujian, nama-nama yang baik. Kenapa kita tak boleh memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mungkin ada orang mengata, yalah, tapi dalam majlis maulid ni agung-agungkan Nabi sangat, lebih-lebih mengagungkan Nabi. Mana boleh kita mengagung-agungkan Nabi? Cuba kita lihat apa jawapan kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sadaqallahul azim. Dan barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, sesungguhnya itu adalah dari hati yang bertakwa. Ayat 32 suratul Hajj. Subhanallah. Di sini Allah menyebutkan siapa yang mengagungkan, yu'azzim. Azim tu ta'zim, mengagungkan syiar-syiar Allah. Apa makna syiar Allah? Tanda-tanda agama Allah. Syiar ni dalam bahasa Arab maknanya tanda. Dan maksud tanda tu sekali sebut tahu itu adalah agama Allah, agama Islam. Kalau kita sebut Quran, oh itu kitab orang Islam. Bila kita sebut Mekah, oh itu tempat orang Islam pergi haji. Bila kita sebut Kaabah, oh itu kiblat orang Islam. Bila sebut Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oh itu nabi orang Islam. Sekali sebut kita dah tahu dah itu dia agama Islam. Jadi antara syiar Allah yang besar ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita tak boleh terima orang mengata, menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak boleh kita terima. Kita akan rasa marah dan kesedih kalau orang mengata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sebab dialah kekasih kita, dialah kekasih Allah, utusan Allah pada kita. Jadi dalam ayat ini Allah meletakkan sebagai tanda hati yang bertakwa, orang itu akan mengagungkan syiar Allah. Sebab itu kalau kita baca Quran, tak boleh kita letak kat lantai, tak boleh. Quran tak hormat Quran. Sebab tu kalau kita duduk, jangan kaki kita berlunjur kepada kiblat, tak hormat kiblat. Orang pun tanya, Ustaz, mana ada dalil? Mana dalil kata tak boleh letak Quran kat lantai? Mana ada dalil kaki tak berlunjur menghadap kiblat? Oh tak baca ke ayat ini? Wa may yu'azzim sya'airallah. Siapa yang mengagungkan syiar Allah, itu tanda orang yang bertakwa. Kalau hati dia tidak bertakwa, kalau dia tidak mengagungkan syiar Allah, dia bukan hati yang bertakwa. Kalau bukan hati yang bertakwa, hati apa tuan-tuan? Maaflah, hati setan. Maaflah. Itulah dia. Kita kena usaha supaya hati kita bertakwa. Tandanya mengagungkan akan syiar-syiar agama Allah. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin ada orang mengatakan bid'ah, yalah awak ni baca maulid
Maulid itu semua cerita-cerita sejarah Nabi, ini semua zaman Nabi.